Menarik Sepuluh. Sarawak mencatatkan satu kes positif COVID-19 di daerah Kuching pada Selasa, menjadikan jumlah keseluruhan kes positif meningkat kepada 1,056 kes. Menurut kenyataan daripada Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, kes baharu itu telah menjalani pemeriksaan kesihatan dan saringan COVID-19 kerana mengalami batuk, demam, pening kepala dan hilang deria bau. Bagaimanapun, tiada kluster baharu dilaporkan. Ini menjadikan 6 kluster yang kekal aktif di Sarawak, iaitu kluster Besi, kluster Jalan Abel, kluster Baki, kluster Seladah, kluster Green Hill dan kluster Wisma Saberkas. Daerah Kuching kekal berstatus merah dengan jumlah keseluruhan seramai 50 kes jangkitan tempatan dilaporkan dalam tempoh 14 hari yang lepas. Daerah Miri dan Lawas juga kekal berstatus kuning. Ini menjadikan jumlah daerah yang berstatus merah adalah kekal dengan 1 buah daerah, 2 berstatus kuning dan 37 buah daerah yang lain di Sarawak kekal berada dalam status hijau. Seorang anggota pasukan gerakan am PGA yang bertugas di pos sempadan Malaysia Thailand terbunuh akibat ditembak awal pagi Selasa. Kejadian berlaku kira-kira jam 3.10 minit pagi. Mangsa Korporal Baharudin Ramli, 54 tahun, sedang bertugas bersama seorang lagi rakan anggota PGA iaitu Korporal Norihan Tari, 39 tahun, yang mengalami kecederaan parah. Mayat mangsa dibawa ke Hospital Tuanku Fauziah HTF di Kangar untuk proses bedah siasat, sementara mangsa yang cedera pula sedang menerima rawatan di hospital yang sama dengan keadaannya dilaporkan kritikal. Seorang suspek telah ditangkap manakala 3 lagi suspek diberkas oleh polis Thailand di Hospital Hadiah ketika mendapat rawatan setelah cedera ditembak oleh pasukan PGA Malaysia. Sarawak akan menjalinkan hubungan kerjasama dengan syarikat pakar perunding pengurusan hutan dan perhutanan global dari Australia, Margulies Groom, untuk membantu industri perkayuan negeri yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, syarikat tersebut akan membantu menyediakan pelan induk industri perkayuan Sarawak. Pelan ini bertujuan menggiatkan industri berkenaan sekaligus mengaut keuntungan ekspor berjumlah RM8 bilion menjelang tahun 2030. Awang Tengah yang juga Menteri Pembangunan Bandar dan Sumber Asli Kedua menambah, antara usaha lain termasuk peladangan buluh dan pengembangan industri berasaskan buluh, penubuhan industri perabot di Kuching dan Tanjung Manis, penubuhan makmal ujian perabot dan pusat reka bentuk Sarawak Saradek untuk mempromosikan reka bentuk, inovasi dan kreativiti. Pasukan di Sibu dipelawar untuk menyertai kejohanan sepak takraw tertutup Piala Presiden Persatuan Sepak Takraw Sibu Pestas pada 5 hingga 6 Disember di Dewan Sepak Takraw Kampung Bandung. Menurut penganjur, pertandingan tersebut dihadkan kepada 24 regu terawal dan hanya terbuka untuk regu dari bahagian Sibu, Kanawit dan Setapang. Bagi pasukan yang ingin menyertai pertandingan tersebut, borang pendaftaran boleh didapati di Dewan Sepak Takraw Sibu, Jalan Bandung mengikut waktu pejabat sahaja. Yuran penyertaan adalah RM50 bagi setiap pasukan dan hanya 5 pemain dibenarkan untuk didaftarkan dalam setiap regu. Hadiah lumayan menanti pemenang di mana Johan akan membawa pulang wang tunai berjumlah RM500 berserta piala dan pingat. Manakala naib Johan akan mendapat wang tunai sebanyak RM300 berserta pingat. CIMB Bank Berhad dan CIMB Islamic Bank Berhad memperkenalkan program bantuan pembayaran bersasar TPA yang diperkembangkan selaras dengan pengumuman oleh kerajaan baru-baru ini berkenaan bantuan tambahan kepada peminjam B40 dan perusahaan mikro yang terkesan akibat COVID-19. CIMB Group Holdings Berhad menyatakan bahawa di bawah TPA yang diperluaskan, peminjam yang layak akan dapat memohon penangguhan ansuran bulanan selama 3 bulan atau pengurangan ansuran bulanan sehingga 50% dalam tempoh 6 bulan. Permohonan bantuan tersebut boleh dibuat mulai 24 November 2020 dan akan berkuat kuasa daripada ansuran bulanan berikutnya atas permintaan dan pengesahan penerimaan peminjam. Menarik Sepuluh.
Angka kematian di seluruh dunia akibat COVID-19 terus meningkat. Statistik Johns Hopkins University menunjukkan jumlah kumulatif kematian global akibat pandemik itu kini melepasi angka 1.39 juta. Amerika Syarikat kekal merekodkan jumlah kematian tertinggi dengan lebih 257 ribu kes, diikuti Brazil dengan lebih 169 ribu kes. Manakala India dan Mexico masing-masing merekodkan lebih 133 ribu dan 101 ribu kes kematian. Selain itu, kematian di United Kingdom melepasi 55 ribu kes. Itali, Perancis, Sepanyol dan Iran pula merekodkan angka korban melebihi 40 ribu kes. Negara yang melepasi angka 30 ribu kes kematian adalah Argentina, Peru, Colombia dan Rusia. Lain-lain negara masih merekodkan angka korban di bawah 21 ribu kes. Rakyat dan penduduk Jordan bakal menerima kemudahan vaksin COVID-19 secara percuma berdasarkan keutamaan tertentu. Menurut Menteri Kesihatan Jordan, Nazir Obadain, kementerian turut menstruktur semula protokol rawatan termasuk antivirus dan ubat-ubatan lain berdasarkan syor serta standard antarabangsa. Tambahnya lagi, keadaan epidemiologi di Jordan yang masih genting memerlukan semua mematuhi prosedur keselamatan dan pencegahan terutamanya memakai pelitup muka dengan betul dan menjaga jarak sosial. Raja Sepanyol Philip VI menjalani kuarantin kendiri selepas didapati mempunyai kontak rapat dengan individu yang disahkan positif COVID-19. Pihak istana turut mengesahkan bahawa segala aktiviti rasmi sepanjang tempoh kuarantin akan ditangguhkan. Walau bagaimanapun, pihak istana menyatakan bahawa Ratu Letizia dan dua puteri mereka dibolehkan untuk melakukan aktiviti harian seperti biasa. Puteri Leonor pernah menjalani kuarantin selepas mendapati dirinya merupakan kontak rapat kepada pesakit COVID-19 yang juga rakan sekelasnya, namun remaja keturunan diraja itu disahkan negatif. Setakat ini, Sepanyol mencatatkan 1.5 juta kes jangkitan dan lebih 43 ribu kematian. Queensland, Australia bakal memberhentikan sekatan sempadan mulai bulan Disember, ekoran pengumuman pelancaran vaksin COVID-19 yang akan dilakukan pada Mac 2021. Ketua Menteri Queensland Anastasia Palaszczuk mengumumkan pemberhentian sekatan itu dengan tujuan untuk memberi dorongan terhadap industri pelancongan negara berkenaan. Untuk rekod, Queensland telah menyekat kemasukan pelancong yang datang dari New South Wales, NSW dan Victoria sejak Ogos lepas akibat penularan pandemik COVID-19. Australia dipercayai telah bersetuju untuk membeli sekurang-kurangnya 34 juta dos vaksin AstraZeneca. Kepulangan Conor McGregor ke gelanggang oktagon untuk bertarung dengan Dustin Poirier akhirnya disahkan oleh UFC. Pertarungan dua atlet MMA tersebut akan berlangsung pada 23 Januari hadapan. Pertarungan kategori lightweight itu dijangka akan diadakan di Fight Island, Abu Dhabi dan tidak menawarkan sebarang gelaran kemenangan. Pada 2014, McGregor menumbangkan Poirier dengan mudah di pusingan pertama dengan tumbukan dalam tempoh 1 minit 14 saat. Menarik 10.